Yes, try. Oh, pangalito. Tuti ah. Friendly. Ha? Tak apa. Kecil sangat saya berjari. Ha? So anak kerandang. Yes. Kasar dia, kasar. Lain kasar. Wow, kasar. Tapi makan dia macam kecil. Huh. Ya, yeah. Makan dia macam kecil. Tapi memang kasar. Terbaik. Alhamdulillah. Ah, kena lagi dia. Tenggelam kaki. Ah, itu dah. Itu. Terbaik. Kasar sikit. Alhamdulillah, yeah. Alhamdulillah. Besar kasar juga. Berat dalam setengah kilo. Dalam setengah kilo. Yes. Yes. Padu. Wah, dia lagi lepas. Yes. Alhamdulillah. Oh, kasar. Alhamdulillah.
Itu dia. Nah, alhamdulillah rezeki. Habis terbaik. Iya. Oh, kasar juga. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mantap di situ. Ada punya dia tak nak keluar. Nanti tak ada. Aduh, dia ada, dia ada, dia ada, dia ada, dia ada, dia ada. Ambil dulu. Tak apa, dia ada lagi tu. Dengar, bawah tu. Dia ada lagi pagi. Gelombang air. Yes, strike. Fuh. Melengkung rut je. Tu dia. Tu dia. Ya, pom keluar. Mantap. Tu dia. Harap-harap jangan putus lah. Alhamdulillah. Tak boleh nampon. Oh, kasar. Halus. Suara. Habis. Oh, dia telan. Tu dia. Jap grip. Alhamdulillah. Yang tadi tu. Yes. Terbaik. Dia telan solid masuk mulut. Tu. Aduh, masuk. Ah, masuk. Pedih mata ya. Pedih mata. Aduh. Nak naik ikan pun tak nampak. Tu dia. Tap. Tali halus, kena cinik. Memang mantap. Terbaik.